Assalamualaikum dan hai. Nama an Putori. An suka tolong omak an masak. Tapi bila omak an tak masak, omak an beli makanan dari jiran ataupun restoran ataupun pasar malam. Omak an tak suka guna plastik. Jadi an akan tolong bawa bukeh ni ke penjual makanan. Penjual tu akan letak makanan ataupun minuman dalam bukeh tu. Cuba tengok, kenapa kita tak elok guna plastik? Plastik ni ambil masa 400 tahun untuk berkocai jadi tanah. Jadi sambil-sambil nak tunggu plastik tu berkocai, dia jadi sampah dulu. Makin lama makin banyak sampah. Bila kita dah bosan, keliling kita akan penuh dengan sampah. Kalau mak ayah ataupun nenek dan atuk kita tak kurangkan guna plastik. Hari ni omak an nak masak nasi goreng dengan ketam. Jadi an nak ikut omak an pergi pasar. Mau ikut? Pilih ketam yang bosang. Senang nak kupih. Lepas tu, pilih daun untuk buat ulam. An pilih daun limau purut, daun kunyit hitam, pucuk pengganggu, daun kaduk dan daun belalai gajah. Tapi kalau korang tak ada daun ni, daun kotoman, daun bawang dan daun pudina pun boleh guna. Lagi, omak an nak ambil daun yang kan potik ni. Bagi mak, bagi mak. Cawan boreh, basuh boreh tu dan masak. Sambil tunggu nasi masak, mau main program-program. Ikan goreng tu dulu, lepas tu kisar sekali dengan cili, bawang putih dan bawang merah. Lepas tu panaskan minyak, masukkan bawang kisar tadi dan kacau kocak.